Hai semua, hari ini kita akan belajar tentang suku kata KVKVK bersama saya, Cikgu Aini. Dah sedia? Jom kita mula. Baiklah, mari kita eja suku kata bersama-sama. Buka mulut anda besar-besar dan eja bersama saya. B-A, ba. K-A-R, kar. Bakar. Seterusnya, B-A, ba. K-U-L, kol. Bakol. Yang ketiga, B-A, ba. T-U-K, tok. Batok. Yang keempat, B-A, ba. S-U-H, soh. Basuh. Akhir sekali, B-A, ba. L-A-K, la. Balak. Bagus kawan-kawan. Sekarang, mari kita lihat tutorial suku kata bergerak. Kawan-kawan boleh cuba lakukan aktiviti ini di rumah bersama ibu bapa. Baiklah kawan-kawan, sekarang semua dah tahu cara mengeja suku kata KVKVK. Jumpa lagi pada masa akan datang. Jangan lupa tekan like dan subscribe. Bye!